Jadi saya nak sebut pada tuan-tuan yang terakhir pada malam ni, jom, saya pun belum tentu berjaya, dan saya target saya nak berjaya. Sebab Allah dah bagi peringatan, Allah bagi warning pada saya banyak kali ya. Kalau saya tak ambil warning daripada Tuhan, saya adalah orang yang bodoh. Allah bagi warning dah pada saya. Bila saya duduk atas kerusi, saya muntah, kemudian keluar darah. Muntah keluar darah. Badan kurus kering, tak boleh bangun, cakap tak boleh, makan tak boleh. Orang datang rumah baca Yasin. Peringatan daripada Allah, kamu ni dah nak mati. Kemudian saya sihat, badan jadi tembun balik. Kali kedua, aksiden. 7 buah kereta saya aksiden. Nak pergi mengajak Masjid Batang Jangguih dulu. Kereta saya di atas sekali. Saya nak turun pada kereta tu, lompat. Hari itu saya aksiden dekat Perak Hanjung Simen. Berguling kereta, 4 tayar ke atas. Saya merangkak keluar. Orang berhenti, saya tanya, berapa orang mati? Itu soalan dia tanya kat saya. Berapa orang mati tuan-tuan? Sampai hati hang. Allah bagi saya aksiden 7 kali sepanjang saya ceramah. 7 kali tuan-tuan. Alhamdulillah, hidup lagi. Peringatan daripada Allah. Allah bagi dekat saya tuan-tuan peringatan. Orang bawa botol cuka ni, bolan botol, dia bawa rumah saya tuan-tuan. Aku nak simbah muka hang. Saya kata, boleh abang, sebelum abang simbah muka saya dengan cuka, boleh abang beritahu saya apa sebab abang nak simbah saya dengan cuka? Lepas tu kalau abang nak simbah pun simbahlah, sebab saya nak tahu punca dia apa. Punca dia tahu tak tuan-tuan? Sebab kalau dah jodoh, isteri dia dengar ceramah kalau dah jodoh. Abang nampak tak Ustaz Kazim kata apa? Tanggungjawab suami bagi nafkah kat isteri, abang dah bagi. Nampak tu? Dia cari saya tuan-tuan. Ustaz punya pasal lah, isteri saya kata wajib. Salah saya juga kan? Tuan-tuan, elok dia nak simbah cuka, polis main rumah saya. Saya kata, abang nak simbah-simbah lah, polis sampai ada 2 orang polis. Abang nak simbah-simbah, tapi polis tangkap abang. Silat-silat abang masuk apa nama penjara. Tak apa, saya tak berdosa, simbah-simbah api. Saya tak ada hari muka saya, tak apa abang. Tapi ingat abang akan mati bang. Dekat setengah jam saya syarah dekat dia. Tak apa Ustaz, saya balik dulu. Balik-balik ke, cuka tinggal dulu. Lagi pergi simbah siapa pula. Kemuncak dia siapa tuan-tuan? Bila Allah bagi saya sakit jantung. Allah bagi peringatan terang-terang, ceramah 5 minit, saya tak boleh tahan lah. Bila dah tak boleh tahan, saya berhenti. Saya kata kat dia orang, tuan-tuan, saya sakit lah. Saya nak pergi hospital. Dada saya sakit sangat. Saya berlari tau, pergi klinik sebelah. Saya tinggalkan audien, saya berlari, saya cari PA saya. PA saya nama Rafi. Rafi, bawa aku pergi klinik Rafi. Cari klinik, tuan-tuan, rupanya klinik kesihatan tu sebelah tempat ceramah. Punya jauh ke pusing, rupa sebelah. Ambulans dah ada dah. Waktu itu saya dah tak sedar. Waktu itu tuan-tuan dah gelap mata lah. Aku ni mati dah malam ni. Tengok-tengok sampai sekarang hidup ke. Allah bagi peringatan 4 kali pada saya. Kalau saya jadi jahat juga, kalau saya tak ambil juga ambil pengajaran, kalau saya ni masih lagi nak buat maksiat, saya lah orang paling bodoh sekali. Saya lah orang yang paling tak guna sekali. Hidayah dah di hadapan mata, tapi kau pilih benda-benda yang mendatangkan kemurkaan daripada Allah. Jadi tuan-tuan, jom, Allah dah bagi hidayah pada kita macam-macam. Marilah kita ambil hidayah tu, kita sambut hidayah tadi, kita bela elok-elok, mudah-mudahan kita selamat daripada neraka. Allah pilih kita masuk ke dalam
syurga Allah Subhanahu wa taala. Saya tutup ceramah malam ni tuan-tuan dengan satu doa. Mudah-mudahan tuan-tuan kalau amalkan doa ini, Allah jaga kita, Allah pelihara kita. Sebab hari ini kita ada sebut tentang wabak influenza, tentang wabak demam, batuk, sersema dan sebagainya. Baik, sekarang tuan-tuan yang mana ada anak ke ataupun tuan-tuan sendiri ke, ambil air ni. Tiap-tiap kali nak minum, tuan-tuan baca doa ni. Baik, ikut saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil kabir. A'udzu billahil azim min kulli syarri irqin na'arin wa min syarri harrin nar. Lagi sekali. Bismillahil kabir. A'udzu billahil azim min kulli syarri irqin na'arin wa min syarri harrin nar. Baik, doa ini mudah-mudahan untuk orang yang selsema sekarang ni, bacalah doa ni selalu. Untuk anak kita yang duk selsema batuk sekarang ni, bagi dia minum air yang saya bacakan tadi, yang tuan-tuan bacakan tadi. Baca surah Al-Fatihah 7 kali pada air tadi, dan bagilah dia minum, jelum pada dia dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah pelihara dia. Baik, cukup sekadar itu tuan-tuan.